Tasamu terap sikap toleransi dan berlapang dada dalam kehidupan keluarga Malaysia. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Miza Isni Muhammad dalam Berita Tengah Malam. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyarankan agar konsep tasamuh yang menerapkan nilai toleransi serta kebersamaan dapat dipraktikkan keluarga Malaysia seterusnya menjadikan masyarakat di negara ini menghargai dan memahami nilai perbezaan. Tasamuh yang bermaksud toleransi atau berlapang dada bukan sahaja sesuai diamalkan di dalam urusan ibadah tetapi juga dalam kehidupan sesama kaum. Dalam realiti keluarga Malaysia yang terdiri daripada pelbagai masyarakat berbilang kaum ini, sudah pasti kepelbagaian budaya dan adat rasam menjadi satu keunikan yang perlu diraikan sekaligus mewujudkan masyarakat yang aman dan sejahtera. Mana-mana budaya yang tidak bertentangan dengan kaedah, dengan akidah Islam boleh disantuni tanpa sebarang stigma dan diskriminasi. Beliau berkata demikian sebelum merasmikan Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran Peringkat Kebangsaan MTHQK 2022 di Dewan Besar Pusat Islam Iskandar Johor Bahru Johor. Majlis turut dihadiri Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Idris Ahmad. Dalam pada itu, Dato' Sri Ismail berharap kecanggihan kemajuan teknologi ketika ini turut membuka peluang buat umat Islam meluangkan masa mendengar atau membaca Al-Quran, ditambah pula dengan kewujudan aplikasi Al-Quran digital yang boleh dibuat naik dalam peranti seperti telefon bimbit, tablet atau komputer riba. Johor sentiasa menerapkan amalan ajaran Islam bukan sahaja di dalam sistem pentadbirannya tetapi juga pendidikan. Menurut Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi, pembudayaan ajaran Islam juga dipupuk secara konsisten menerusi pelbagai program berkaitan Al-Quran yang telah dilaksanakan Kerajaan Negeri Johor. Pentadbiran agama Islam negeri juga disusun sistematik secara konsisten. Banyak program mengenai Islam, khususnya berkaitan Al-Quran yang dilaksanakan. Malah, anak-anak Islam di Johor dipastikan menerima pendidikan agama yang turut menyediakan pembelajaran Al-Quran. Sistem sekolah agama Kerajaan Johor ini sudah berusia lebih 100 tahun. Assalamualaikum. Beliau berkata demikian ketika berucap semasa majlis perasmian Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran Peringkat Kebangsaan di Pusat Islam Iskandar. Dato' On Hafiz turut menzahirkan kesyukuran apabila Johor sekali lagi dipilih sebagai tuan rumah selepas kali terakhir pada 2012. Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran Peringkat Kebangsaan berlangsung selama 6 hari melibatkan 110 peserta. Dan sebelum itu, pada sebelah pagi, Perdana Menteri sempat melakukan tinjauan ke Kompleks Custom, Immigration dan Quarantine CIQ Bangunan Sultan Iskandar diiringi Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi. Beliau meminta pihak berwajib agar melakukan kerja-kerja baik pulih ke atas kerosakan fasiliti dengan segera agar tidak mengganggu operasi seharian pintu masuk utama negara itu. Dan ia juga bagi kemudahan keluarga Malaysia dan pengembara dari luar negara. Terdahulu, Sultan Johor Sultan Ibrahim Almarhum Sultan Iskandar berkenan menerima menghadap Perdana Menteri di Istana Bukit Serin. Berangkat sama Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim, Datuk Seri Ismail Sabri turut diraikan dalam satu majlis santapan tengah hari bersama Sultan Ibrahim.
Dalam perkembangan lain pula, Malaysia dan Arab Saudi bersetuju meningkatkan kerjasama Duhala dengan menubuhkan Majlis Koordinasi Arab Saudi-Malaysia SMCC. Menurut Perdana Menteri, perkara itu merupakan antara isu yang dibincangkan semasa menerima kunjungan hormat Menteri Luar Arab Saudi Putra Faisal bin Farhan di Perdana Putra Rabu lepas. Menerusi catatan di laman Facebook, Perdana Menteri memberitahu selain itu usaha untuk mengaktifkan semula inisiatif penubuhan Majlis Perniagaan Arab Saudi Malaysia dalam masa terdekat serta isu-isu lain seperti kuota haji, pendidikan dan pelancongan turut dibincangkan dalam pertemuan itu. Jelas beliau, Malaysia akan terus mengukuhkan lagi hubungan Duhala dan ekonomi melibatkan perdagangan serta pelaburan dengan Arab Saudi. Putra Faisal yang dalam lawatan rasmi dua hari ke Malaysia bermula 7 Jun lepas turut menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Istana Negara. Kerajaan pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob merupakan sebuah kerajaan yang stabil hasil dukungan semua pihak termasuk pembangkang. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata tiada keperluan mendesak ketika ini untuk membubarkan Parlimen bagi membolehkan pilihan raya umum ke-15 PRU-15 dilaksanakan. Kita memang dah masuk tempoh untuk PRU. Jadi soal bila nak diadakan itu, kita serahkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang pastinya akan mengikut apa yang termaktub di dalam perlembagaan. Other than that, yang boleh saya katakan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri committed untuk terus melaksanakan politik kestabilan, politik transformasi dan seperti mana yang dititahkan oleh Sri Paduka Baginda Tuan Agung berulang-ulang kali, termasuklah dalam ucapan hari keputeraan baru-baru ini, supaya kerajaan terus fokus kepada membela agenda-agenda rakyat. So this government tidak akan lari daripada tanggungjawab tersebut. Beliau bercakap kepada media selepas majlis perjumpaan khas Menkom bersama warga Jabatan Penerangan Kelantan di Kota Baru. Sementara itu, pegawai dan warga kerja Kementerian Komunikasi dan Multimedia KCOM diseru meningkatkan prestasi serta peka terhadap permasalahan rakyat yang berlaku di Akar Umbi selain mengambil pendekatan proaktif mencari penyelesaian. Pada masa sama, Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa mahu warga KCOM mempersiapkan diri dengan pelbagai kemahiran dan maklumat untuk menangani sentimen yang dimainkan terutama di media sosial. Social media, dan memang kita pun buat sentiment analysis setiap hari, tetapi agensi dan jentera kerajaan mengambil kira kehadiran social media, kitalah kena memperbaiki diri kita. Semua jabatan penyiaran negeri perlu aktif mempromosikan aktiviti bagi mendekatkan masyarakat untuk mengenali RTM sebagai badan penyiar utama. Dan ke arah itu, Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Cik Roslan Cik Daud mahu kumpulan pemikir negeri diwujudkan bagi menambah baik kandungan program yang dirancang. Kewujudannya juga sebagai pemerhati bagi meningkatkan prestasi jabatan. Negeri-negeri perlu wujudkan kumpulan pemikir dia masing-masing. Semua negeri tak perlu ramai. Kumpulan pemikir ni tak perlu ramai. Pilih yang bagus-bagus, duduk kita 2, 3, 4 orang. Supaya kita dapat tambah baik, improvise kita punya kandungan, segi konten kita dan juga persembahan kita. Datuk Cik Roslan berucap pada Majlis Semarak Kasih di Jabatan Penyiaran Terengganu di Kuala Terengganu. Ketibaan beliau disambut Pengarah Penyiaran Negeri Sabri Mansur. Menerusi lawatan kerja selama dua hari ini, Datuk Cik Roslan turut diberi taklimat mengenai perkembangan dan kejayaan yang dicapai RTM Negeri.
Baik, dipilih sebagai tetamu Allah dalam peralihan fasa ke endemik bukan sekadar disambut dengan penuh kesyukuran. Bahkan keterujaan menyahut seruan ke Tanah Suci Mekah juga mengundang keinsafan dan kesedaran untuk menjalani rutin ibadah dengan penuh disiplin dalam suasana norma baharu. Ikuti laporan yang telah disediakan wartawan Nurul Asmawati Harun. Ini kali pertama saya menunaikan haji. Alhamdulillah saya kata dapat dipanggil menunaikan haji pada tahun ini. Yang ini sebelum ni saya tertangguh disebabkan COVID. Saya ni pertama kali baru nak pergi. Alhamdulillah lah dalam dapat berita pun sekejap je tiba-tiba rasa teruja nak sampai sana tu, rasa macam tak sabar sangat. Perasaan tu macam sedih jugalah sebab memang saya memang setakat ahli keluarga dapat menghantar dan terus pulang. Jadi kita tak dapat nak bersama tu dengan anak-anak kita tinggalkan, semua kita berserah pada Allah lah. Tahun ni saya bawa orang rumah pula menunaikan haji. Rasanya memang walaupun dah dua kali rasa macam gemetar. Pengalaman tersebut dikongsi sebahagian 298 jemaah yang berhimpun di pusat konvensyen Movenpick KLIA sebelum berlepas ke Tanah Suci. Kumpulan jemaah dari Kuala Lumpur, Selangor, Melaka dan Johor itu mengakui norma baharu dan SOP ketat ibadah haji kali ini memberikan suasana berbeza. Kecekapan dan komitmen petugas tabung haji menyantuni jemaah harus diberi pujian. Masya Allah, alhamdulillah sangat teruja dan saya rasa sangat bersyukurlah menjadi tetamu Allah. Tapi lebih sistematiklah saya nampak di sini, jadi kita tak perlu menunggu-nunggu macam beratur panjang kan. Alhamdulillah sambutan daripada petugas yang sangat baguslah pada para jemaah. Saya puas hati dengan pengurusan tabung haji yang mana tersusun dan permudahkan segala pengurusan daripada mula saya memohon dan juga cara dia mengendalikan daripada mula dipanggil sehinggalah sampai sekini. Syukur alhamdulillah sangat baik, sangat berbudi bahasa, sangat membantu kami apa jua yang kami perlu, mereka tetap akan bantu kami. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Setelah dua tahun, tiada yang lebih menguja serta menggembirakan selain penghujung kepada penantian untuk menjadi tetamu Allah. Dan tentunya bagi bakal haji kali ini, rasa syukur tidak terhingga tetap dipanjatkan kepada Yang Maha Esa. Meski suasana sedikit berbeza berbanding sebelum pandemik, namun persediaan untuk ke Tanah Suci berjalan lancar serta dipermudahkan dengan bantuan para petugas tabung haji yang cekap dan penuh dedikasi. Labbaik Allahumma labbaik. Semoga para jemaah selamat tiba ke rumah Allah serta dikurnia haji yang mabrur. Nurul Asmawati Harun, RTM. Semua individu berisiko mengalami masalah kesihatan mental termasuk kemurungan. Saya, anda, kita tidak terkecuali. Apatah lagi dalam keadaan stres yang melampau dan berjauhan dengan keluarga. Ingat, sekiranya kemurungan ini tidak dirawat dengan baik, ianya boleh mengundang kemudaratan termasuk tingkah laku bunuh diri. Ambil peduli, kita mampu mengubahnya. Baik, bertemu kembali. Malaysia dan Singapura komited untuk memperkukuh kerjasama pertahanan antara kedua-dua negara. Komitmen itu dizahirkan dalam pertemuan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Shamsuddin Tun Hussein dengan rakan sejawatannya Ng Eng Hen pada mesyuarat dua hala di Singapura.
Selain perjanjian pertahanan lima negara, Laut China Selatan dan isu keselamatan dunia, antara yang menjadi fokus ialah latihan ketenteraan bersama antara angkatan tentera masing-masing. Beberapa latihan serta eksersis akan kembali diadakan tahun ini, termasuk Semangat Bersatu Darat, Malapura Laut, Sarip Malsing Udara. Datuk Seri Shamuddin berkata demikian dalam hantaran di Facebook rasminya. Sistem pengairan dan saliran melibatkan kos lebih RM410 juta sedang dibangunkan untuk mengatasi masalah air sekaligus meningkatkan sektor pertanian di Kota Belud, dan ia merangkumi 17 projek pembangunan dan kerja naik taraf sistem pengairan dan saliran, pembinaan tali air utama dan jalan ladang serta infrastruktur lain yang dijangka siap sepenuhnya menjelang 2030. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata pembangunan infrastruktur itu dapat meningkatkan hasil dan sasaran tahap sara diri SSL Beras Sabah kepada 60% berbanding 24% SSL Beras ketika ini. Datuk Ronald berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian program Smart Sawah Berskala Besar Smart SBB di Kota Belud. Program Smart SBB di Kota Belud adalah di bawah seliaan Padi Beras Nasional Berhad Bernas sebagai syarikat peneraju yang melibatkan 40 pesawah dengan kawasan penanaman seluas 45 hektar. Pada majlis sama, Datuk Ronald menyempurnakan simbolik Majlis Pecah Tanah bagi pembangunan Kompleks Kawasan Pembangunan Pertanian Bersepadu AIDA bernilai RM36 juta. Program Jualan Keluarga Malaysia PJKM rekodkan hasil jualan RM54.55 juta dengan kehadiran 2.8 juta pengunjung di seluruh negara. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Rosul Wahid berkata sambutan baik masyarakat membuktikan peranan PJKM dalam meringankan beban rakyat. Pihaknya juga menggalakkan pasaraya-pasaraya dalam negara bersama membantu mengurangkan kos sara hidup masyarakat. Sambutan cukup menggalakkan dan kita dapat maklumat daripada owner ataupun apa manager di sini mengatakan bahawa hari ini dan kemarin hari ini kehadiran cukup menggalakkan. Dan dia mohon supaya dia kajian mengadakan lagi program-program sebegini untuk masa hadapan. Beliau berkata demikian ketika meninjau PJKM di sebuah pasaraya di Johor Bahru. Dalam pada itu, Datuk Rosul turut memberi jaminan makanan asas seperti daging dan ayam mencukupi setakat ini. Seramai 2,000 pegawai KPDN HEP dibantu Persatuan Pengguna dan Pegawai Pemantau Harga menjalankan pemantauan berterusan di seluruh negara bagi memastikan bekalan mencukupi. Unit Orang Kurang Upaya OKU ditubuhkan di Parlimen Indra Mahkota bagi membantu mereka yang menghadapi masalah penglihatan dan pendengaran untuk berurusan di jabatan-jabatan strategik. Ahli Parlimennya Datuk Seri Saifuddin Abdullah berkata bagi fasa pertama, 12 kaki tangan Pusat Khidmat Parlimen Indra Mahkota diberi latihan asas bahasa isyarat. Menurutnya, khusus asas bahasa isyarat unit OKU itu dibuka pada setiap hujung minggu selama 3 bulan bermula hari ini. Mereka dibimbing oleh 2 orang guru yang juga jurubahasa isyarat. Kerana kita tahu bagi orang pekak dan bisu, mereka memang tak boleh berhubung di agensi-agensi yang strategik ini kerana di sana tidak ada mereka yang faham bahasa isyarat. Sebab itu saya merasakan ini antara perkhidmatan yang sangat mustahak yang kami ingin mula adakan. Jelas beliau, setelah mereka mampu mengaplikasikan bahasa isyarat, maklumat diri mereka akan dihantar ke jabatan-jabatan dan agensi seperti hospital, pusat kesihatan, balai bomba, balai polis serta jabatan pendaftaran negara.
Melalui inisiatif itu, katanya OKU yang mempunyai urusan di jabatan-jabatan terbabit boleh menggunakan khidmat mereka. Beliau yang juga Menteri Luar ditemui selepas merasmikan kursus asas bahasa isyarat Unit Orang Kurang Upaya OKU, Pusat Khidmat Parlimen Indra Mahkota dan penyerahan sumbangan kepada jemaah haji dalam parlimen itu di Kuantan. Keputusan untuk menghapuskan pentadsiran tingkatan 3 PT3 dan melaksanakan pentadsiran berasaskan sekolah PBS adalah peluang untuk pelajar mengembangkan kemahiran diri mereka. Timbalan Menteri Pendidikan Datuk Dr. Mahan Sun berkata PBS bukanlah sesuatu yang baharu dalam sistem pendidikan negara, malah ia telah diperkenalkan sejak 10 tahun lalu. Jelas beliau, setiap pelajar mempunyai kelebihan kemahiran diri yang perlu dikembangkan dan kerajaan tidak mahu mereka terkongkong dengan peperiksaan semata-mata. Jadi sudah tentunya kalau kita lihat banyak negara maju yang maju dalam bidang pendidikan, kita nak membolehkan anak kita ini dapat develop, membangunkan kemahiran mereka. Bukan saja setakat akademik semata-mata, tetapi kemahiran dalam bidang yang lain. Tambahnya, penilaian menerusi tiga komponen iaitu pentafsiran bilik darjah PBD, pentafsiran aktiviti jasmani, sukan dan core curriculum PAJSK serta pentafsiran psikometrik PPSI mampu memberi indikasi tepat bagi pencapaian dan kelemahan pelajar. Beliau ditemui media selepas merasmikan Pusat Penyelaras Barisan Nasional BN Ipoh Barat di Wisma Ehsan di Ipoh. Kementerian Pengangkutan MOT melantik Datuk Roger Tan Koh Mee dan Datuk Wan Kamaruzaman Wan Ahmad sebagai anggota baharu Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM berkuat kuasa Rabu lepas hingga 7 Jun 2025. Menterinya Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong berkata pelantikan itu diharap dapat membangunkan industri penerbangan ke tahap lebih tinggi di dalam usaha ke arah pemulihan ekonomi. Datuk Roger Tan yang merupakan peneraju Tetuan Roger Tan and Partners serta ahli Majlis Peguam Tidak Asing dalam Perkhidmatan Awam dengan berkhidmat sebagai perunding luar untuk Kerajaan Johor dan Kerajaan Persekutuan dalam suatu tempoh yang panjang. Datuk Wan Kamaruzaman pula pernah berkhidmat sebagai ahli lembaga pengarah beberapa entiti korporat utama di Malaysia, bekas ketua pegawai eksekutif Kumpulan Wang Persaraan Diperbadankan KWAP dan kini seorang daripada anggota panel pelaburan bagi Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP. Datuk Seri Wee Ka Siong turut memaklumkan pelantikan semula Datuk Seri Long Si Wul untuk menganggotai Suruhanjaya itu berkuat kuasa 1 Mac lepas hingga 28 Februari 2025. Datuk Seri Long Si Wul telah berkhidmat lebih 34 tahun dan pernah memegang jawatan Ketua Setiausaha Kementerian itu, mula berkhidmat sebagai anggota Suruhanjaya sejak 2016. Sementara itu, Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM mengalu-alukan pelantikan semula Datuk Seri Long Si Wul sebagai ahli Suruhanjaya. Dalam satu kenyataan oleh MAFCOM, pelantikan ahli-ahli baharu Suruhanjaya melibatkan Datuk Roger Tan Koh Mee dan Datuk Wan Kamaruzaman Wan Ahmad merupakan aset besar baharu bagi Suruhanjaya dan industri penerbangan. Dengan pelantikan ahli-ahli Suruhanjaya ini, MAFCOM berikrar untuk terus memainkan peranan penting sebagai pengawal selia ekonomi bebas dengan menjadikan industri penerbangan awam di Malaysia lebih berdaya maju dari segi komersial serta responsif kepada keperluan rakyat. Super Bola Jaring NSL 2022, pasukan Johor Jewels terus mengukuhkan kedudukan di tangga kedua liga di belakang KL Whitecaps apabila menundukkan pasukan tercorot Melaka Mystic 68-24. Skuad bimbingan Pau Mei Fong itu meneruskan rentak kemenangan selepas menewaskan Negeri Sembilan Venom 62-26 minggu lalu.
Ini juga kejayaan kelima mereka dalam lima perlawanan. Penyerang utama An Najwa Azizan nyata sukar diikat pertahanan Melaka Mystic apabila menyumbang 32 jaringan buat Johor. Turut membantu kejayaan tersebut ialah Nadia Natasha dengan 28 jaringan selain Atika Amalia dan Shirimi Samnari masing-masing menyumbang 4 jaringan. Bagi Melaka Mystic pula, 14 jaringan dihasilkan oleh Hayani Rosli manakala 10 jaringan lagi menerusi Wahidah Hamid. Atlet lompat bergala wanita negara Nur Sarah Adi menerima suntikan semangat di atas kejayaannya memenangi pingat emas di Sukan SEA 2021 di Vietnam baru-baru ini. Nur Sarah yang merupakan atlet pecut wanita 4x100 meter sebelum ini mengakui keputusannya untuk mencuba acara lompat bergala telah berjaya menaikkan semula namanya di pentas Sukan Asia Tenggara berkenaan. Kejayaan itu katanya adalah hasil daripada semua jurulatih yang berjaya mencungkil bakatnya sejak sekolah rendah, antaranya guru sekolah rendah jengka 2 dan Sekolah Sukan Malaysia Pahang. Datuk yang berhormat semua bagi sumbangan, saya bersyukur dan terima kasih. Sumbangan ini membuatkan saya lebih semangat dan insyaAllah saya akan buat yang terbaik untuk Maran, Pahang dan Malaysia insyaAllah. Nur Sarah ditemui pada majlis yang dirasmikan Ahli Parlimen Maran, Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib di Dewan Arena Tengku Muda Pahang. Majlis turut meraihkan atlet silat Muhammad Taqiyuddin Hamid yang juga berasal dari Kampung Bak-Bak Maran. Pada temasya itu, Muhammad Taqiyuddin bergandengan dengan Shazlan Yuga untuk mempertahankan pingat emas acara seni ganda putra. Beralih ke tenis, bekas pemain nombor satu dunia Andy Murray dilihat hampir kembali ke prestasi sebenarnya di atas gelanggang rumput selepas menyingkirkan pemain Australia Nick Kyrgios straight set di separuh akhir terbuka Stuttgart. Kemenangan 7-6-6-2 yang dicatat Murray itu menyaksikan dia mara ke betas final bertemu pemain Itali Matteo Berrettini. Pada aksi tersebut, Murray menerima tentangan hebat daripada Kyrgios di set pertama sebelum menang menerusi tie break 7-6. Namun, pemain berusia 35 tahun dari Britain itu terus mendominasi gelanggang di set kedua sehingga menyebabkan Kyrgios gagal menahan kemarahannya ketika tewas 6-2. Ini merupakan pentas final kedua Murray tahun ini selepas muncul naib juara pada terbuka Sydney Januari lalu. Dia akan berdepan Matteo Berrettini dari Itali dalam perebutan juara di Stuttgart. Terdahulu dalam satu lagi aksi separuh akhir menyaksikan Matteo Berrettini mara ke final hasil kemenangan straight set ke atas Oscar Otte dari Jerman. Pilihan kedua dari Itali itu bagaimanapun tidak menerima laluan mudah apabila menang 7-6-7-6 menerusi tie break dalam dua set berkenaan. Ini merupakan final pertama buat Berrettini selepas berjaya mara ke pentas tersebut pada saingan Grand Slam Wimbledon tahun lalu. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.